Cikgu harap semuanya sehat dan ceria. Kembali semula bersama dengan Cikgu Suzy di kelas matematik tahun 2. Cikgu harap kamu semua dah sedia untuk belajar. Hari ini, Cikgu akan ajar mengenai tajuk pecahan. Kita akan belajar berkenaan dengan pecahan wajah. Objektif pembelajaran kita pada hari ini adalah seperti berikut. Ibu potong satu kek ini kepada 3 bahagian. Wah, sama besar. Saya dapat 1 bahagian, kata Ali. Saya pun dapat 1 bahagian, kata Lina. 1 daripada 3 bahagian ialah 1/3. Ibu membuat sebuku kek oren. Ibu memotong kek tersebut kepada 6 bahagian yang sama besar. Ibu memberikan sepotong kek itu kepada Syifa. Ya, murid-murid, bahagian yang dikeluarkan oleh ibu ialah 1/6. Cuba kita lihat gambar pecahan tersebut. 1 ialah pengangka. Garis di tengah itu kita panggil per. Dan nombor yang di bawah ialah penyebut, iaitu nombor 6. Pecahan kek yang diberikan kepada Syifa ialah 1/6. Bermaksud 1 daripada 6 bahagian kek yang telah dipotong tadi. Mari kita lihat contoh yang lain. Pecahan bahagian merah. Pecahan bahagian merah yang dipegang oleh Meling ialah 1/2. Pecahan bahagian merah yang dipegang oleh Ali ialah 1/5. Cuba murid-murid fikirkan, siapakah yang pegang kad 5/8? Mengapa? Ya, Ali yang memegang kad 5/8 kerana pecahannya sama besar dan 5 bahagian yang belorek daripada 8 bahagian. Manakala Meme, walaupun 5 bahagian yang belorek daripada 8 bahagian, tetapi pecahannya tidak sama besar. Jadi, Meme bukanlah memegang kad 5/8. Untuk yang seterusnya, cikgu akan ajar mengenai cara untuk menulis pecahan. Cuba kita lihat contoh nombor 1. Pecahan tersebut ialah 1/3. 1/3 di dalam perkataan ditulis seperti berikut. Cuba kita lihat pula contoh kedua. Pecahan yang diberikan ialah 1/4. Cara menulis pecahan yang betul ialah kawasan yang belorek, iaitu 1 ditulis di atasnya, kemudian per di tengahnya, dan keseluruhan rajah itu iaitu 4 di bawahnya. Cuba kita lihat contoh yang seterusnya. Meli mengatakan dia menampal 2/4. Kemudian, dia menulis 2/4 di dalam bentuk perkataan. Dia juga menulis 2/4 dalam bentuk angka. 2/4 dalam bentuk perkataan dan angka adalah seperti di dalam gambar rajah tersebut. Mari kita cuba pula menjawab soalan-soalan ini. Tulis pecahan bahagian merah. Boleh kita sama-sama buat? Ya, betul. A
Jawapannya ialah 1/6. B, jawapannya ialah 1/8. Dan C, jawapannya ialah 1/9. Yeay, kamu dah pandai. Mari kita cuba pula buat soalan yang kedua. Tulis pecahan bahagian kuning. Ya, jawapannya ialah A 3/4, B 2/6 dan C 3/10. Mari kita jawab soalan yang seterusnya, iaitu soalan nombor 3. Tulis pecahan dalam perkataan. Ya, murid-murid, jawapannya adalah seperti berikut. Kamu boleh semak jawapan kamu. Mari kita menulis pecahan di dalam angka. Ya, jawapannya adalah seperti berikut. Anak-anak boleh lihat ya cara menulis pecahan di dalam angka dengan betul. Murid-murid, sekian saja pelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap kamu semua faham dengan apa yang telah cikgu terangkan. InsyaAllah, kita akan jumpa di pelajaran yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.